Hai semua dan Assalamualaikum. Tutorial kali ini adalah cara reset kata laluan untuk iAccount KWSP. So, kepada anda yang nak tahu bagaimana cara-cara dia, jom tonton video ni sampai habis. Untuk permulaan, anda kena buka dahulu aplikasi iAccount di telefon anda. Dan untuk install aplikasi tersebut, kalau anda tak tahu bagaimana cara dia, anda boleh refer video saya yang ni. Okey? Untuk yang dah install dan nak login aplikasi iAccount tapi lupa kata laluan, okey, dekat paparan ini anda perlu klik pada bahagian lupa ID pengguna atau kata laluan. Seterusnya, anda boleh klik dekat bahagian ID pengguna dan kata laluan. Okey, dekat sini anda kena masukkan nombor kad pengenalan anda. Lepas tu anda klik teruskan. Di bahagian sini pula anda kena masukkan nombor telefon anda. Okey, contoh nombor telefon anda adalah 010. Nombor telefon tu anda terus masukkan 10 dan seterusnya. Selepas dah selesai masukkan nombor tersebut, anda klik dekat bahagian teruskan. Seterusnya, anda akan menerima nombor TAC melalui SMS. Jadi, sila masukkan nombor TAC tersebut dekat bahagian sini. Dekat paparan ini, akan dipaparkan ID pengguna anda. Okey, lepas tu untuk bahagian bawah ni pula, anda kena cipta kata laluan yang baru. Dan kata laluan yang anda nak cipta tu, panjang dia mestilah 8 hingga 16 abjad. Mestilah mempunyai sekurang-kurangnya satu huruf besar, huruf kecil dan juga nombor. Okey, contoh kata laluan adalah seperti ini. Next step, anda klik dekat bahagian teruskan. Okey, dekat paparan sahkan kata laluan baharu ni, anda kena masukkan lagi sekali kata laluan yang anda cipta tadi. Okey, bila dah selesai masukkan kata laluan, anda klik dekat bahagian teruskan. So, akan keluar status kata laluan iAccount anda telah pun berjaya anda reset. Jadi, untuk anda log masuk ke akaun KWSP iAccount, anda bolehlah menggunakan kata laluan yang baru tadi. Okey? So, itu sahaja untuk kali ini. Apa-apa pun, jom buat dulu. Assalamualaikum.